Fira, pengacara Best TV, TV PSS SK Tengku Baria, Kuala Terengganu. Pada 2 hingga 4 Julai 2019, telah berlangsungnya peperiksaan pra-percubaan UPSR 2019. Seramai 84 orang calon telah mengambil ujian tersebut. Quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la. Marilah kita sama-sama doakan kejayaan calon-calon yang telah mengambil ujian tersebut. Sekian, saya melaporkan untuk Best TV. Best TV, saluran informasi anda. Jumpa lagi. Bye.